Pengorbanan Ahmad Syahir Safwan Ahmad Sabri dari SMK Agama Kuala Abang Terengganu agak berbeza. Bangkit atas dorongan ibu bapa dan guru-guru dia yang mengidap penyakit glaukoma sejak di tingkatan 3 mendapat keputusan 5A. Ahmad Syahir yang memperoleh 5A turut dinobatkan sebagai calon berkeperluan khas terbaik SPM peringkat negeri Terengganu. Awalnya rasa down lah sebab kita ada kekurangan, orang lain ada kelebihan. Tapi oleh kerana kawang, cikgu, mak ayah, wis semangat, jadi rasa nak bangkit. Lepas tu cikgu-cikgu pun semua sokong kat belakang, support. Ya, dok penuh tindih kita. Ya, kalau macam nampak kita, tak faham ke? Dia tolong kita, dia pergi kat kita. Mak ayah pun pergi semua melawak. Pergi semua ni. Bagi sokongan. Bagi Nur Atika Syuhada, pengalaman mengikut ayah yang menyambung pelajaran ke luar negara membantunya dalam peperiksaan SPM. Alhamdulillah lah boleh ikut ayah pergi overseas. Bukan selalu boleh pergi belajar luar negara. Saya belajar dalam kalangan orang-orang yang berbagai bangsa lah. Jadi boleh belajar pelbagai culture diorang, cara adat diorang. Dalam perkembangan lain, Kerajaan Negeri Terengganu akan menawarkan biasiswa kepada pelajar cemerlang STPM dan SPM. Perkara itu diumumkan Menteri Besar Terengganu, Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar.